dengan peserta Hero Dewi Remaja 2023. Wow. Punyalah berahsia. Petang tadi bila tengok Instagram baru dapat tengok muka seorang-seorang. Dan sekarang ni di Meletop kita nak kenal lagi semua peserta 16 ya. Semuanya 8 lelaki, 8 perempuan. Siapakah antaranya? Okey, jom perkenalkan siapa je. Nama. Guna mic. Hello. Hai. Hai Hawa. Hai. Nama saya Fitri. Nama Fitri. Fitri. Okey. Azri. Azri. Bella. Bella. Nurel. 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 Myra. Myra. Hai, nama saya Amira. Amira. Hai, nama saya Amir. Amir. Nama saya Razin Kidran. Razin. Yes. Razin. Okey, 8 kat sini, 8 lagi. Abang Haji Nabil kat sana tu ha. Okey, tapi kita akan bersama dengan yang dekat sini dulu. Okey. Tadi ada tengok ada yang nak jadi neurosurgeon ke? Siapa kat sini? Oh, yang tu kat sana. Okay, first of all nak cakap congratulations dekat semua. Okay, apa perasaan bila dah dipilih sebagai antara peserta Hero Dewi Remaja? Sebab for the first time ever, buat pertama kalinya Hero dan Dewi Remaja digabungkan. So macam mana dah terpilih? Sebab tak silap saya hampir 600 orang yang nak cuba, yang pergi audition. How does it feel? Okay, bagi saya sangat happy and proud of myself. Because antara ramai sangat orang, saya dapat terpilih. Dan saya harap dalam program ni saya berjaya menang Hero Dewi Remaja. And kan, kalau kita tengok ni macam first time battle kan, battle lelaki dan perempuan sekali. Sebab biasa kita tengok kalau hero, hero, dewi, dewi. So Bella, what's your strategy untuk kali ni? My strategy for this competition is just to try my best and Bella akan cuba yang terbaik, of course. Because lagi-lagi umur Bella 18. Alah, ada lagi. Alah. Siapa lagi 18? The youngest? Oh, kat sana. Abang Haji Nabil 18? Huh? 16, sebab umur. And diorang pun macam kakak-kakak Bella dan abang-abang Bella. But Bella tahu this is a competition, so Bella akan cuba yang terbaik. Oh, all the best to you, Bella. And I'm very sure kalau audition kan orang selalu tanya, apa your talent? Apa bakat you? Kan? Sini siapa yang pandai main music? Siapa yang pandai menyanyi ke? Pandai piano ke? Nurel lah? Tak. Ha? Bukan? Pandai music kat sana. Nurel, nyanyi. What's your interest? Kalau Nurel, mungkin boleh menyanyi. Menari, berlakon. Oh, berlakon. Yes. Okey, so setiap daripada korang mesti semua nak jadi pelakon ke? Ke ada yang masuk Hero Dewi ni untuk tujuan lain? Nak jadi pelakon, penyanyi and host. Pelakon, penyanyi, host. Oh, okey. So you guys semua baru kenal hari ni lah. Tak. Oh, dah kenal-kenal dah lah. So dah nak start dah. Are you nervous? Yes. Nervous and excited. Okay, one last question nak tanyalah dekat semua kan. Andai kata dipilih sebagai juara dan juga pemenang Hero Dewi Remaja 2023, apa yang you guys akan buat dengan kemenangan tu? Short and sweet each and every one of you. Maybe Myra, Mira boleh share? Anda kata kalau you menang Hero Dewi Remaja 2023, apa yang you akan buat dengan kemenangan tu? Okay, sorry. Bagi Amira, kalau Amira menang Hero Dewi Remaja tahun ni, Amira akan gunakan itu sebagai satu platform untuk Amira tunjuk kat semua orang apa yang Amira Rafiq ada. And juga, maybe boleh ubah pandangan orang terhadap industri kita. Mungkin ada yang kata industri ni hanya kejar populariti, tapi sebenarnya industri ni juga boleh membuka minda kepada masyarakat tentang kesihatan ke kepentingan. More than popularity, betul. Lebih daripada glamour, bukan hiburan semata-mata. Betul. Okay, sini kita ada separuh saja daripada peserta Hero Dewi Remaja 2023. 8 lagi ada dekat sana dengan Abang Haji Nabil.
Yes, kat sana lah ada yang pada main music, ada neurosurgeon. Yeah. Yang mana satu tu? Alright. Terima kasih banyak Hawa yang berada di lokasi. Baik, bersama saya ni ada sebahagian lagi Dewi dan Dewa Remaja. Oh, hero. Ah, biasa Dewi dengan Dewa. Nak juga tanya siapa nak jadi Dewan kat sini. Okey, sila kenalkan diri. Kenalkan diri. Ha. Hello, hai. Nama saya Cora Waibin. Boleh panggil saya Cora. Cora? Cora. Ha? Cora. Cora? Cora. Oh, orang mana Cora? Saya orang Sabah. Orang Sabah. Oh. Cora, okey. Sebelah Cora? Okey, nama saya Adrina, Adrina daripada Klaten. Oh, Adrina Klaten. Allah. Patut Irah-Irah lupa tadi. Okey, ni? Hai, nama saya Kristina. Sama juga, saya pun daripada Kelantan. Oh, okay, Klaten. Oh, oh Allah. Ah, ni Klaten juga. Hello semua, saya Aska dan saya dari Sabah. Aska, weh. Satu, dua, satu. Aska, kan? Aska, nama Aska. Dia. Weh, ini... Inilah sebab saya malas nak masuk hero remaja. Rasa macam rendah sangat. Okey, sila kenalkan diri. Hai, nama saya Hakim dan saya berusia 22 tahun. Ah. Dan saya berasal dari Kajang, Selangor. Kajang, orang Kajang. Sate Kajang, sate Kajang. Baik, sebelah. Hai, nama saya Everts. Saya one and only Sabahan boy, umur 25. Che. Hei, sabar kau. Tu? Hai, assalamualaikum. Nama saya Jay. Saya berumur 18 tahun. Huh. Saya duduk di Shah Alam tapi saya ada darah Kelantan. Oh, dari Kelantan juga. Saya Kelantan. Kau 18 tinggi ni, 22 atas sana. Tu hujung sekali tu. Ah, opa. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Hai kawan-kawan. Nama saya Jay Song and I berasal dari Kuala Lumpur je. Oh. I'm Malaysian because many people thought I'm mixed. Yeah. Ah, okay. So biasanya orang masuk Dewi Remaja ada yang bercita-cita nak jadi pelakon, nak jadi pengacara. Macam you guys memang dah ada you punya goal nak jadi apa tak lepas Dewi Remaja ni? Cora. Cora nak jadi apa? Cora mau jadi seorang pelakon tambahan. Tak. Takkanlah pelakon tambahan. Jadi apa? Pelakon. Ni Adriana? Nak jadi pelakon, influencer yang bagus and also businesswoman. Wow, baik. Okey, untuk Kiss pula. Kiss memang nak dua-dua lah. Nak pelakon boleh, nak host pun boleh. Ah, bagus. Ni Aska? Okey, kalau Aska pula sebelum ni tak terfikir pun nak masuk untuk jadi pelakon. Aska nak jadi cikgu. Tapi tiba-tiba jadi Aska minat dalam bidang lakonan. Boleh. Maknanya boleh berlakon jadi cikgu lah. Boleh. Untuk Nabil. Ha, Pak Abu cuba ikut saya. Ini huruf M. Baik. Kadir. Kadir pula. Hakim. Kadir okay. Member saya. Macam target saya, saya ingin menjadi pelakon dan juga penyanyi. Nyanyi sikit. Terima kasih cinta. Okey dah, sikit. Okey dah, terima kasih. Ha. Sabahan boy? Macam Everts mau jadi pelakon and harap one day boleh jadi director. Wow. Tu? Macam Sudirman ni muka dia, Allah yang Sudirman ni. Okay, Jay nak jadi seorang pelakon, businessman and also a lawyer. Lawyer kau? Ni, Opa. Nak jadi apa, Opa? Okay. Sebenarnya, I nak jadi macam Abang Nabil Ahmad. Okay. Betul. I memang suka buat lawak and I nak jadi komedian macam komedian actor, pelakon lah juga. Bagus. Tapi dalam comedy way. And I juga sangat looking forward to acting dalam drama. Yang tu macam korea-korea sikit punya role pun boleh. Wow. I boleh buat lawak. Wow. I boleh buat lawak juga boleh macam opa-opa sikit. Macam tengok go shop aku tengok dia ni. Okay guys, good luck untuk Dewi Remaja dan Hero Remaja 2023. Hai, terima kasih. Semoga dipermudahkan, semoga you guys berjaya. Sana dah baik, dah settle lah sana. I nak throw iklan ni. Dah eh? Dah, settle. Okay, guys. So, jangan lupa Jumaat 9 malam 10 November.
10 malam di Astro Ria dan juga Astro Gold.